Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera serta salam sinar ilmu di utara Saya Muhammad Farhan Hakimi bin Omar Farouk Merupakan amilan August 2023-2028 Juga merupakan pelajar major bahasa Melayu Pada kali ini saya akan mempersembahkan Satu penghasilan produk bagi khusus morfologi BMMB 3203 dan pesyarah bimbingan saya bagi khusus kali ini ialah Dr. Kaitiri, anak perempuan Arumogam. Jadi, apakah yang saya hendak mempersembahkan dalam penghasilan produk pada kali ini? Terdapat beberapa penting, -penting yang kita perlu lihat. Dalam uh, khusus morfologi ini yang pertama ialah pembentukan kata baharu yang terdiri pada dua iaitu bunyi asli bahasa Melayu dan bunyi bahasa pinjaman dan yang kedua pembentukan kata daripada uh, imbuhan bahasa asing seperti bahasa Sanskrit, bahasa Arab, Parsi, Arab Parsi, Yunani, Latin dan sebagainya. Dan yang terakhir ini ialah isu kesalahan kata yang terdapat di persekitaran kita. Jadi pertama sekali saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada Dr Kaitiri kerana membimbing saya dan merupakan pensyarah bagi kursus BMMB 3203 Morfologi Bahasa Melayu kerana membimbing saya sehingga saya dapat menghasilkan satu produk secara digital iaitu flipbook ini Komponen yang pertama yang saya akan aa, utarakan kepada saudara serta saudari ialah Pembentukan Perkataan Baharu Baiklah, apakah yang dimaksudkan dengan Pembentukan Perkataan Baharu Kita boleh bahagikan kepada dua komponen yang pertama bunyi asli bahasa Melayu iaitu merujuk kepada sistem bunyi yang berasal daripada bahasa Melayu itu sendiri tanpa dipengaruhi oleh bahasa luar. Bunyi-bunyi ini termasuk vokal dan konsonan yang biasa digunakan dalam perkataan tradisional dan asli. Maknanya di sini uh, konsonan-konsonan terdapat 18 konsonan bahasa Melayu iaitu yang asli. Terdapat juga 6 vokal كن bahasa Melayu yang asli dalam uh, bahasa Melayu dan juga terdapat diftong dalam bunyi asli bahasa Melayu. Dan yang kedua kita ada bunyi bahasa pinjaman iaitu merujuk kepada sistem bunyi yang diperkenalkan ke dalam bahasa Melayu hasil daripada peminjaman perkataan daripada bahasa asing seperti Sanskrit, Arab, Inggeris dan sebagainya. Bunyi-bunyi ini kadang-kadang Berbeza daripada bunyi asli bahasa Melayu Jadi bagi meningkatkan kefahaman kita Dalam pembentukan kata baharu ini Saya akan analisis satu artikel majalah Yang saya ambil dari uh, laman web Kementerian Kesihatan Malaysia Iaitu MyHelp Di mana uh, artikel ini menceritakan Uh, pelbagai jenis dan mempunyai pelbagai kosa kata Tidak kira dari sudut pinjaman ataupun asli bahasa Melayu Baiklah Kita dalam bahasa Melayu ni kita ada 18 kosnen bahasa Melayu yang asli Dan ini merupakan perkataan-perkataan yang terdapat Dalam analisis yang saya lakukan dalam Uh, artikel majalah iaitu my help ini. Yang pertama kosenam P seperti penggalak kepakaran lazimnya digunakan dalam artikel-artikel kesihatan lazimnya. Dan kosenam B seperti badan, berita, sebab dan kosenam T seperti tular dan sihat. Semestinya akan adalah dalam artikel ni. Uh, dan yang keempat kita ada Uh, Kostener D iaitu Seperti darah, duduk Kostener K juga uh, Ada dalam Analisis pada kali ini Seperti kesihatan, tekanan Dan rosak Kostener G juga ada uh, Seperti gigi dan sebagainya Kita teruskan lagi uh, Kostener-kostener yang berikutnya Seperti C iaitu Cacing, cegah J jalan, kajian, M mutasi, aman, N negeri, lesa, NY nyawa, NG pasang dan perkataan-perkataan ini kita boleh kategorikan sebagai perkataan asli bahasa Melayu. Terdapat lagi enam bunyi asli bahasa Melayu sepe uh, yeah, seperti ya, konsonan seperti Uh, S, konsonan S seperti sakit, kesan, asas, H seperti hidung, kesihatan, R, rawat, perut, sebar, konsonan S seperti lidah, keluarga, kawal, kawal apa? Kawalan uh, penyakit. Itu antara-antara uh, frasa yang lazimnya dijumpa dalam analisis artikel pada kali ini. W juga seperti uh, W maafkan saya W seperti konsonan W dijumpa seperti wanita kawan dan sebagainya. Seperti yang kita ketahui bahawa vokal terdapat enam uh, huruf dalam ataupun enam huruf bunyi asli dalam bahasa Melayu. Yang menariknya dalam uh, analisis pada kali ini terdapat enam ke enam enam huruf dalam artikel tersebut seperti I kita boleh lihat disiplin gigi huruf E seperti ekor huruf E, A, A anak sakit kita kita boleh lihat kedudukan kedudukan vokal ini pada akhir perkataan ataupun tengah perkataan ataupun mahupun di awal perkataan seperti a uh, e ekor kerja ini juga merupakan bunyi asli bahasa Melayu u e, seperti ubat tulang dan vokal uh, yang terakhir adalah u uh, seperti dos lah dan yang uh, terakhir bagi bunyi asli bahasa Melayu seperti, uh, seperti yang dinyatakan oleh T.O. 1994 dan Zaharani 2005 yang mana dia telah menjelaskan bahawa bunyi diftong ni terhasil daripada bunyi vokal kedua mengeluncur dari vokal pertama secara peterusan dalam satu suku kata. Seperti yang saya tunjukkan analisis yang saya lakukan a uh, diftong oi tidak dapat dikesan dalam analisis saya pada kali ini. Jadi saya akan teruskan dengan konsonan pinjaman iaitu bunyi pinjaman daripada bahasa asinglah dan lazimnya konsonan pinjaman ni perkataan-perkataan yang terhasil dihasilkan atau yang terhasil ni kebanyakan dia merupakan perkataan pinjaman dari tidak kira dari pelbagai bahasa bahasa Sanskrit bahasa Inggeris dan sebagainya. Seperti fizikal, tafsir. Tafsir dari bahasa Arab Efektif dari bahasa Inggeris uh, consonant V, uh, varian iaitu dari bahasa Inggeris Inovatif juga dari bahasa Inggeris Akhir daripada bahasa Arab Ekstrik diambil terus daripada bahasa asing iaitu bahasa Inggeris jadi kita teruskan dengan pembentukan kata daripada imbuhan bahasa asing. Yang mana imbuhan daripada ketiga-tiga bahasa ini sebenarnya sangat penting untuk memperkayakan bahasa Melayu dari segi morfologi dan semati untuk menyesuaikan serta menambah kosakata bagi usaha memperkenalkan ilmu dan budaya di negara kita. Yang pertama kalau kita lihat dari sudut bahasa Sanskrit ni, Pembentukan kata melalui imbuhan daripada bahasa Sanskrit merujuk kepada proses pengambilan kata dasar daripada bahasa Sanskrit dan kemudiannya pembentukan kata terbitan dilakukan melalui penerapan sistem morfologi bahasa Melayu. Kata pinjaman daripada bahasa Sanskrit uh, biasanya berkaitan dengan kebudayaan. Dan yang kedua iaitu Arab Parsi. Di mana Uh, peminjaman kata dasar daripada bahasa Arab atau Parsi ini yang kemudiannya diterbitkan dalam bentuk kata baharu dengan menggunakan imbuhan bahasa Melayu kata pinjaman Arab banyak digunakan dalam bidang agama dan undang-undang. Dan yang terakhir kita ada Yunani, Latin, Inggeris di mana pembentukan kata daripada imbuhan uh, bahasa ini Khususnya ditemukan dalam bidang saiz Seperti yang saya nyatakan sebentar tadi Seperti varian dan sebagainya Ini merupakan uh, pinjaman daripada bahasa Sanskrit Iaitu imbuhan eka Yang mana eka ni kalau kita lihat Dia menunjukkan satu ataupun tunggal memberi makna satulah seperti teknologi hanya menggunakan satu teknologi sahaja. Imbuhan-imbuhan seperti bi iaitu masuk dua tidak dapat dikesan tetapi saya juga dapat mengesan perkataan imbuhan pro yang mana digunakan untuk menunjukkan sesuatu yang baru iaitu seperti pro, ataupun awal sebenarnya seperti prasejarah sebentar tadi ialah awalan, imbuhan awalan bagi bahasa Sanskrit. Kemudian ini merupakan imbuhan akhiran bagi bahasa Sanskrit seperti man, wan, wati. Namun begitu dalam analisis saya pada kali ini tidak terdapat akhiran bahasa Sanskrit. Kerana akhiran bahasa Sanskrit ni dia lebih menunjukkan sifat orang, menggambarkan perspektif Sifat-sifat uh, uh, Seseoranglah Seperti man Contoh uh, akhiraman Diselitkan dalam perkataan Seperti budiman Yang menunjukkan seorang itu kaya dengan Budi bahasa dan sebagainya Saya teruskan lagi Dengan pinjaman bahasa Arab Parsi iaitu uh, Imbuhan akhiranlah iaitu we. Di mana uh, dalam akhiran-akhiran Arab Parsi ni saya hanya uh, jumpa satu perkataan saja iaitu ilmiah iaitu akhiran ya digunakan untuk membentuk kata adjektif. Kata adjektif seperti ilmu. Ilmu adalah kata adjektif dan akhiran-akhiran seperti we yang anak tidak saya uh, tidak dikenal pasti ataupun tidak dikesan dalam analisis saya pada kali ini Akhir sekali iaitu Imbuhan pinjaman Bahasa Yunani, Latin dan Inggeris. Kita tahu uh, Bahasa Inggeris Sebenarnya memberi Impak yang cukup besar dalam Perkembangan uh, Kosa kata Bahasa Melayu ni kerana Banyak Bahasa-bahasa uh, Inggeris Yang diserap dalam bahasa Melayu seperti uh, imbuhan auto Yang mana membawa makna Bertindak secara sendiri Ataupun automatik lah Perkataan-perkataan yang saya jumpa Seperti autonomi Dan uh, Imbuhan awalan Bagi bahasa Yunani, Latin, Inggeris ni Yang kedua iaitu bio Yang mana menunjukkan kajian Ataupun teknologi berkaitan dengan makhluk yang hidup Seperti bioteknologi dan seterusnya, ia ada sub di mana membawa makna di bawah sesuatu ataupun secara struktur uh, atau kedudukannya seperti subtopik. Subtopik kita pada hari ini. Sub, subtopik dalam buku teks dan sebagainya. Dan yang seterusnya, ialah uh, mati. Di mana melibatkan pelbagai bentuk atau pihak. Itulah makna mati. Dia pelbagai. Dan yang kelima, kita ada kita ada tele. Tele ni dia membawa makna komunikasi atau penghantaran dari jauh. Dia lebih kurang macam satu platform macam tele ni dia macam satu hubungan, perhubungan. Seperti kita ada telegram, telemovie dan sebagainya. Sebentar tadi saya telah terangkan awalan bagi pinjaman bahasa Yunani Latin Inggeris. Pada kali ini saya akan terangkan ke pula uh, analisis yang terdapat ataupun perkataan imbuhan akhiran yang terdapat dalam analisis artikel saya pada kali ini. Yang pertama iaitu imbuhan akhiran logi iaitu yang membawa makna bidang ataupun ilmu kajian. Sebagai contoh yang paling mudah adalah psikologilah. Yang mana menunjukkan bahawa satu kajian ataupun bidang ilmu yang mengkaji Berkaitan dengan psiko iaitu pemikiran Dan yang uh, terdapat juga uh, Imbuan-imbuan akhiran yang lain seperti grafi dan isma uh, Jadi secara keseluruhan analisis yang saya boleh uh, lakukan ialah Majalah yang dianalisis ini mengandungi pelbagai perkataan yang mencerminkan perkembangan dan keanjalan bahasa Melayu dalam menyesuaikan diri dengan istilah moden, terutamanya dalam bidang kesihatan dan sains. Pembentukan perkataan baharu dalam majalah ini berlaku melalui gabungan kata rasa dengan imbuhan seperti peminjaman istilah asing serta penyesuaian bunyi mengikut sistem fonologi bahasa Melayu. Yang kedua, dari aspek bunyi, majalah ini menggunakan kesemua konsonan dan vokal asli bahasa Melayu termasuk diftong seperti I dan au. Walau bagaimanapun, diftong oi tidak ditemui kerana sifat teks yang lebih formal menunjukkan bahawa diftong I tidak digunakanlah. Kosmetik pinjaman seperti VFX, SY dan KH turut digunakan dalam istilah seperti vaksin menunjukkan pengaruh kuat bahasa Inggeris. Dan yang ketiga, dari segi imbuhan pinjaman unsur daripada bahasa Sanskrit, Arab Parsi dan Yunani Latin Inggeris banyak ditemukan bahasa banyak ditemukan dalam majalah ini. Bahasa Yunani dan Latin pula menyumbang seperti akhiran, seperti logi, asi, isma yang dapat dilihat dalam istilah seperti vaksinasi dan biologi. Secara keseluruhannya, kandungan majalah ini menunjukkan penggunaan bahasa Melayu yang dinamik dan terbuka terhadap pengaruh luar namun masih mengekalkan struktur dan identiti bahasa sendiri. Bahagian terakhir bagi penghasilan produk saya pada kali ini iaitu isu kesalahan kata yang terdapat di persekitaran kita. Baiklah, bagi isu kesalahan kata, terlebih dahulu saya mahu saudara saudari lihat dengan secara mata kasar pun kita dah boleh lihat apakah kesalahan bagi poster kali ini. Ya, tepat sekali. Negar iaitu pakej nega bazar. Perkataan nega sebenarnya tiada dalam kamus Dewan Bahasa dan Pustaka. Ejaan nega merupakan satu kesalahan kerana tidak menepati uh, bentuk asal dan rasmi. Perkataan yang diiktiraf yang betul ialah niaga yang membawa maksud urusan jual beli ataupun perniagaan. Oleh itu, nega ini dianggap tidak betullah dari sudut ejaan dan langsung tidak boleh diterima dalam penulisan standard bahasa Melayu. Dan yang kedua ialah iklan digital iaitu uh, terdapat kesalahan ejaan kata majmuk seperti uji bakat Sebenarnya dalam uh, Kamus Dewan Bahasa Melayu dan Pustaka iaitu DBB uh, Telah menunjukkan bahawa kata majmuk uji bakat terletak pada pengayaan yang digabungkan secara tidak tepat Kata majmuk ini sepatutnya dieja sebagai uji bakat Iaitu ada jaraklah kerana mengikut peraturan ejaan Rumi Kata majmuk yang terdiri pada dua perkataan yang bebas perlu ditulis secara terpisah melainkan telah mantap sebagai satu perkataan. Oleh itu bentuk yang betul ialah uji bakat. Dua perkataan dieja secara terpisah yang merujuk kepada proses penilaian bakat seseorang dalam bidang tertentu. Dan yang ketiga kita ada papan kenyataan iaitu menunjukkan kesalahan dari segi frasa tolong jangan. Kalau kita lihat tolong jangan menunjukkan satu lewah ataupun secara berlebihan. Jadi perkataan yang betul adalah jangan. Menurut Dewan Bahasa dan Pustaka, frasa tolong jangan mengandungi usul yang tidak tepat kerana dia berlebihan. Perkataan yang tepat yang perlu digantikan yang ataupun yang lebih gramatis ialah jangan sahaja perkataan jangan sahaja kerana dalam ayat larangan penggunaan tolong bersama jangan dianggap berlebihan dan tidak tepat dalam penulisan rasmi yang keempat adalah aa, satu papa kenyataan iaitu pembekal jenis buah-buahan sepatutnya ialah pembekal buah-buahan sahaja. Menurut Pusat Rujukan Persuratan Melayu PRPM, frasa pembekal jenis buah-buahan adalah tidak tepat dari segi tata bahasa. Perkataan jenis tidak perlu digunakan kerana buah-buahan sudah membawa maksud yang pelbagai jenis buah. Oleh itu, frasa yang betul ialah pembekal buah-buahan. Jika ingin menekankan Kepelbagaian boleh juga digunakan frasa pembekal pelbagai jenis buah buahan. Dan yang kelima kita ada isu kesalahan dalam media sosial iaitu WhatsApp, di mana uh, kesalahannya seperti tertidur dengan sendiri. Dan perkataan yang sepatutnya ialah tertidur menurut Pusat Rujukan Persuratan Melayu, PRPM, rasa tertidur dengan sendiri adalah tidak gramatis dan dianggap berlebihan iaitu lewahlah. Perkataan tertidur sudah pun membawa makna tidur yang berlaku tanpa disengajakan atau secara tidak sengaja. Dan yang seterusnya kita ada kenyataan yang mana menyatakan Pelajar lelaki lebih cenderung sistem pendidikan TVET Nampak ayat dalam kenyataan sini kurang dramatis Dan uh, ayat cenderung sistem pendidikan TVET ni merupakan Ayat yang tidak dramatis dan menyalahi struktur bahasa Melayu yang betul berdasarkan PRPM penyataan Cenderung ialah kata adjektif transitif yang membawa maksud Condong hati ataupun menaruh minat terhadap sesuatu Justru dengan itu perkataan cenderung mestilah diikuti oleh Pelengkap yang sesuai sama ada dengan menggunakan kata sendi Seperti mendalami sistem pendidikan seperti mendalami Iaitu jawapan yang sebenar ialah cenderung mendalami sistem pendidikan event. Dan yang ketujuh, kita ada iklan. Di mana iklan ni menyatakan uh, bahasa yang bahasa pasal. Pasal yang lazimnya kita jumpa dalam iklan-iklan ni. Seperti duduk dulu, order kat meja je. Ha. Uh, jadi E uh, pembetulan yang perlu dilakukan ialah seperti sila duduk dahulu pesanan akan diambil di meja. Ayat duduk order je, order kat meja je mengandungi beberapa kesalahan dari segi bahasalah. Perkataan order sudah tentu menunjukkan uh, kata pinjaman daripada Inggeris dan seharusnya digantikan dengan buat pesanan. Selain itu Kat dan je merupakan singkatan ataupun bahasa-bahasa yang tidak sesuai dalam penulisan rasmi ataupun aa, papan kenyataan. Betul yang betul ialah di meja sahaja. Oleh itu, ayat yang lebih tepat ialah sila duduk dahulu. Pesanan akan diambil di meja. Yang terakhir, kita dapat kesan kesalahan kata dalam media masa iaitu media sosial seperti di Instagram. Kenyataan guru perlu mengajar pelajar untuk mengenal pasti masalah dan mencari solusi yang terbaik. Menganungi kesalahan fakta. Perkataan mengajar kurang tepat kerana proses mengenal pasti masalah memerlukan bimbingan aktif daripada guru, bukan sekadar penyampaian ilmu. Frasa yang lebih tepat ialah guru perlu membimbing pelajar untuk mengenal pasti masalah dan mencari solusi yang tepat. Baiklah dengan berakhirnya berkaitan dengan isu kesalahan kata ke sebentar tadi, maka berakhirlah penghasilan produk saya pada kali ini. Jadi saya ingin membuat rumusan sedikit berkaitan tugasan pada kali ini. Saya merasakan tugasan kali ini sangat penting bagi siswa siswa guru, terutama siswa guru major bahasa Melayu bagi meningkatkan kefahaman dalam bidang morfologi pada kali ini. Sekian saja daripada saya. Terima kasih.